Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam reformasi. Saya ucapkan terima kasih kepada penganjur di atas kesudian menjemput kami hadir kerana kami, saya daripada Parti Keadilan Rakyat, pimpinan lain daripada parti-parti politik lain, benar-benar mahu bersama dengan tuan-tuan, puan-puan, para pejuang keadilan, tak lupalah juga anti bersih, demi menegakkan hak kita bukan sahaja pada 28 April ini, tapi hak kita untuk mendapat pilihan raya yang adil, yang bersih, yang saksama. Itu hak kita yang dinafikan oleh parti komponen Barisan Nasional yang seterusnya, iaitu SPR. Saya sebenarnya amat kecewa kerana bukan kita kata kita tak bersedia untuk bekerjasama dengan SPR. Dua hari lepas, ahli-ahli Parlimen Pakatan Rakyat terpaksa menghadiri satu forum pengurusi SPR dengan seluruh pimpinan yang ada, dan kita tanya, pertama, kenapa 19,000 warga negara ditukar tanpa pengetahuan mereka oleh SPR, ditukar ke parlimen-parlimen terpilih? Kenapa dibuat? Jawabnya, penasihat undang-undang saya menyatakan tak perlu kita maklum pada pengundi di Malaysia ini. Kalau kita nak ubah dia, mengundi di mana? Parlimen sana sini ke? Tak perlu. Tapi atas jasa baik SPR, kita akan maklumkan. Dia maklum, bukan dia tanya, bukan dia minta izin. Satu. Kedua, 42,000 nama-nama dalam SPR takkan dibersihkan kerana, jawab pengurusi SPR, penasihat undang-undang saya telah menasihati saya, kita tak perlu buang nama-nama ini kerana kita tak tahu sama ada hidup ataupun mati. Ya, benar. Saya tanya pula di lembah pantai ni, ada kawasan pantai, lembah pantai, pusat tahanan sementara Bukit Jalil, di mana letaknya? Oh, tak jauh, 3 km jauh daripada sempadan Parlimen Lembah Pantai, 3 km kat bandar Tun Razak. Saya tanya, kenapa pengundi lebih 400 ini dimasukkan ke Lembah Pantai? Penasihat undang-undang saya menyatakan, kita dalam SPR untuk pengundi pos, untuk polis, mana-mana saja kita boleh letak. Dia tinggal di Batu, tapi kalau dia bertugas, kata-kata ajaib dia, kalau dia bertugas di Lembah Pantai dan YB, ramai polis bertugas di kawasan YB. Kalau tahun 2008, hanya 149 orang. Sekarang Lembah Pantai gagah, penuh selamat, 2,100 anggota polis yang datang mengundi di kawasan Lembah Pantai. Ramai pun saudara Adam Azli datang nak tengok perobohan Kampung Kerinci. Ketua cawangan UMNO tumbuk dia, tak ada tindakan dikenakan. Itu saya nak sebut pada hari ini. Yang kita kena hafal apa dia? Semua kat sini kena hafal. Kes 2000, tahun 2000 kes likas. Apa dia kes likas? 4,127 orang ditemui dalam daftar pemilih di likas. Datuk Hishamuddin, hakim telah memutuskan 4,000 orang-orang ini bukan warga negara tapi dapat mengundi dalam pilihan raya di likas. Bukan kata-kata saya, kata-kata mahkamah tinggi. Apa kerajaan Barisan Nasional buat? 2002 dia tambah Seksyen 9A. Apa Seksyen 9A? Seksyen 9A memanglah orang kata, pakcik kata haprak. 9A mengakibatkan tidak ada mana-mana cabaran boleh dikemukakan di mahkamah untuk buat rumutan
dipersoalkan tentang daftar pemilih. Tak boleh dipersoalkan di mahkamah. Daftar pemilih itu bila dah termaktub adalah 100,000 pemundi hantu, sorry lah for you. Inilah yang saya tanyakan pengerusi SPR Tan Sri, adakah bersedia untuk buang Seksyen 9A supaya pilihan raya ini kita temui pengundi hantu? Mereka kena buang pengundi hantu. Jawab pengerusi. Penasihat guaman saya menasihatkan saya bahawa tidak ada keperluan nak buang Seksyen 9A. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang budiman sekalian, kalaulah tak nak pergi 28 April ni, saya pun tak tahu nak cakap apa. Yang jelas, kalau kita sendiri nak pastikan negara Malaysia ini bukan sahaja lanun yang rompak duit-duit rakyat, tapi lanun politik juga rampas semua kotak keputusan undi, hanya satu sahaja cara. Ingatlah, wama karu wama karallah wallahu haru makirin. Kita kena buktikan perancangan Allah itu lebih superior. Dan kita kena pastikan 28 April kita pergi kerana apa? Ini hak kita, inilah yang kita mahukan. Jangan sekali-kali biarkan mereka menggadai masa depan Malaysia. Jadi hadirin-hadirat yang saya muliakan sekalian, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersih, bersih! Bersih, bersih! Bersih Malaysia! Bersih Malaysia! Terima kasih, saudara. Sesungguhnya itulah irti